Now you are broke. Abri tip ni cah, apa ini? Ispan kumpul ni ada ni. Asal berapa ni? Entah. Leh, asal ni. Lindo, kamu. Asal ni kumpul berapa ni? Kumpul yang ni tu. Jopi hari itu lagi. Kasih kamu ini. Kali ini kena apa? Apa kali ini?
ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਪਾਲਤੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें।